Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Akmal bin Iman. Pada hari ini saya akan membentangkan beberapa perkara berkaitan tentang development game endless running saya yang diintegrasi dengan fungsi Telnet. Pertama sekali saya akan menunjukkan gameplay daripada awal pemain register, login sehinggalah kepada permainan. Kemudian, saya akan menerangkan secara ringkas bagaimana saya integrasi Telnet pada game ini. Dan akhir sekali, saya akan nyatakan refleksi saya sepanjang pembuatan game ini dengan Telnet. Jadi, ini adalah user interface endless running the game. Jadi, pemain baru hendaklah menekan sign up button terlebih dahulu. Jadi, terpapar register form yang perlu diisi beberapa butiran oleh pemain. Jadi selepas selesai isi, tekan button register dan register is success. Jadi semua maklumat terus ke dalam Telnet. Jadi successfully registered. Jadi kembali kepada halaman utama. Jadi isi username dan password tadi untuk masuk. Selepas tekan sign in, player akan dibawa ke dalam play menu yang terdiri daripada play, leaderboard, quit and back. Jadi play untuk terus ke permainan, manakala leaderboard adalah untuk display skor ranking antara pemain, manakala quit adalah untuk keluar daripada permainan. Jadi apabila tekan play, apabila sejurus permainan dimulakan, player boleh menekan button A untuk elak ke kiri, manakala button D untuk elak ke kanan, dan space untuk lompat, dan left mouse untuk tembak. Jadi player harus kumpulkan coin untuk menambahkan skor mereka. Satu coin mewakili satu point. Jadi apabila terlanggar obstacle, game akan tamat dan highest score menunjukkan di sini adalah highest score dalam sesuatu situasi permainan, bukan mewakili untuk keseluruhan permainan. Jadi pemain boleh bersaing dengan markah highest score mereka yang lepas. Jadi pemain boleh buat pilihan antara restart game semula atau pergi ke menu ataupun keluar daripada permainan. Jadi apabila keluar daripada permainan, player harus masukkan butiran mereka semula. Dan untuk melihat leaderboard, hanya perlu tekan button ini. Dan Telnet sekarang mempunyai 3 player yang sedia adil. Jadi player 1 adalah mendapat ranking kedua, manakala Akam dan Lokman mempunyai 1 dan 3. Jadi sekarang saya akan terangkan secara ringkas bagaimana saya integrasikan Telnet ni pada game ini. Kebanyakan integrasinya berlaku dalam menu script, di mana first saya panggil URL dan token daripada Telnet, dan kemudian saya gunakan semua related function yang disediakan oleh Telnet. Contohnya create player, get player, dan juga get leaderboard. Jadi saya create setiap function untuk mereka, iaitu register player, di mana saya masukkan input text ke dalam alias, dan alias ni akan digunakan ke dalam parameter function setiap create player, get player dan seterusnya. Dan get player ni digunakan semasa sign in player, iaitu kita akan bandingkan input text daripada sign in name dan juga name daripada database Telnet. Dan apabila sama, maka di allow main menu tu teruskan kepada play menu. Dan juga sama juga kepada get leaderboard, masuk gunakan kepada ID nya, dan juga access database Telnet
menggunakan kelas baru iaitu declare data status. Ni declare data status dia serializablekan daripada declare data board message dan declare get player. Seterusnya mempunyai kesemua parameter-parameter yang terdapat pada telnet. Dan apabila kesemuanya dapat akses dan juga dengan decreated oleh JSON utility, maka kita akan loopkannya mengikut beberapa banyak player yang ada dalam telnet dan loopkannya mengikut nama dan juga rank. Dan untuk skor pula, saya asingkan dengan memanggil URL dengan token juga dan juga insert player activity, di mana saya membuat parameter baru terhadap function memanggil score count dan juga alias. Jadi script ini terus ke dalam object coin, dan apabila game object ini bertembung dengan tag yang mempunyai playeran, iaitu player itu sendiri, maka skor dia bertambah mengikut 1. Jadi dalam telnet kita boleh lihat report dan terdapat 3 player sekarang, dan boleh melihat ketiga-tiga player yang sudah ada di dalam telnet. Try view player UTM dan kita dapat lihat skor telah diadil 1 tambah 1 hingga terbaru 2. Jadi untuk leaderboard telah disusun ranking mengikut skor yang paling terbanyak, dan waktu sekarang adalah Akem. Jadi refleksi saya sepanjang pembuatan game ini adalah saya belajar banyak perkara berkaitan dengan logik programming. Contohnya bagaimana pentingnya untuk enable proses di dalam sebuah skrip dengan kegunaan boolean expression, dan bagaimana juga cara untuk akses variable daripada skrip lain secara efisien. Jadi saya juga berkesempatan untuk menggunakan program telnet yang pada pendapat saya amat mudah untuk memahami dengan berbekalkan dokumentasi telnet. Ia senang untuk digunakan kerana adanya function yang tersedia ada bersama parameter tertentu. Jadi itu sahaja daripada saya. Terima kasih.